Ini siput area. Betul? Siput area. Area. Sana itu rumput area. Sana is batu area. Cuma masah kaki, dia boleh masah sana. Ni. Dia pergi jalan saja. Sampai sana pun sudah cukup. Masah si main tapak kaki. Ya, reflexology ni. Dia jalan masah sekali. Masah sekali. Apa ada problem darah-darah tak jalan bagus ke? Ah, kau ini sih hello. Hello, nak kau tengok lagi. Nah, soalan ni. Ah. Oh, dia tuh harus untuk harus kan tuan itu kan tadi. Dia kan dia hal dia nak. Ayuh, kalian tu. Lagi lah. Ada ikan ah? Tidak ada ikan. Oyster, pui-pui eh, oyster. Tapi ni saya top National Park eh, oyster. Okay, luang kaki sui ya. Ready. 1, 2, 3. Ah! Yes. Heavy rain, my roof is leaking. Somehow the tent water seeping. And temporary solution, put an umbrella and continue sleeping. Temporary solution for tonight. Leaking here. Chef Shamjita, hari ini masak apa? Nasi goreng kampung. Wow. Song ma. Sama Pokemon ah? Evil Clown! Ah, Evil Clown! Who you? Okay. Anyone like camping, Song Ma? Song. Semua hawan? Haha. Haha. Haha apa lah? Kan hai goi. Haa, kan hai goi. Hayo lah? Chi zhang put. Chi zhang put. Hayo lah? Camping. Hiking lah? Bu sang ah, hiking. Yeah, zhuo bu sang. Chuan da ban si. Yeah lah. 还有什么爽？没有东西爽，没有。有啦，有新朋友吗？还要来 camping 吗？要。要吗？还不要 hiking， 还要床。那可以的。要要camping，一定要hiking的。还要来玩玩野餐。啊，可是我都没有那个纸。hiking。 I can't get it. My belly is seeing her neck. Let me try. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
crocodiles. They look like from nature. They can mix like block. So our lighthouse in 1883, built by British. They using a granite stone around here. So. Dia pegang kepala tak paham ya. Jangan kena ini. Kena ini dah 1 minit, 1 minit sudah habis ya. Dah 1 minit sudah mati ya. Mati ya dia. Dah kena matahari ya. 1 second ya, 1 second ya mati. Yang tu dia pegang ah. Saya pegang tak apa, you jangan pegang. Ha. Ini yang kena.